Ya okay, kita boleh bunuh. Tak kira dalam ihram tak apa. Ah ha, baik. Atulah tajuk dia nya. Jika binatang buas membahayakan. Seterusnya bab membunuh binatang buruan ha, Ah, oh, tu hati lah mana tu. Ah, oh, tu memang sabuk sabuk tu memang tu jelah. Ha, boleh, ha, boleh. Memang ha? boleh. Ha? Mana kalau dia mengganggu kita. Ha, tapi orang ehre, mohre ni kalau dia pergi ke tempat binatang tu tak leh. Ha, maknanya contoh kita kata Ni anak ambil contoh misalnya kata kita kata kalau daripada Madinah ni dia start ihramnya di mana? Bir Ali katakanlah. Dalam perjalanan itu kata dia bertemu dengan binatang buah. Ah ha, boleh bunuh. Boleh ada ada sengo ke? Ah ha, boleh. Sebab dia bukan pergi cari binatang tu. Ah uh, terserempak. Atau boleh, tak salah. <tuh> Baik, seterusnya kita pergi pada bab membunuh binatang buruan dengan tidak sengaja. Ha, bagaimana hukum dia? Cuma sebelum tu uh, sini anda buat catatan sebagai peringatan dia boleh membantu kita faham yang itulah berkait dengan uh, membunuh memburu binatang buruan ni bagi orang ihram dia kena dam lah denda. Cuma dam di sini ni khususnya dalam mazhab Syafi'i dan mazhab lain pun gini juga, walaupun ada beza anda tidak nak baca yang khilaf tu dam yang dikenakan kepada orang yang buru binatang buruan ni dalam keadaan di ihram dia panggil dam takhir atau dam ta'dil. Ta Maksud dam takhir ni makna dia diberi tiga pilihan untuk bayar dam. Pilihan pertama sini wa. Mana dia kena sembelih binatang yang dia buru itu dengan kadar sah yang sama. Ah tu. Misalnya kalau dia kita kata kalau dia buru kambing Kambing kami guru misalnya dia boleh sarilah kambing yang biasa di kampung dia hak lebih kuat sama. Itu maksud dia. Ah tu mana ataupun takdir dia panggil. Mak. Uh, maknanya mana sembelih binatang lah. Dam dalam bentuk sembelih binatang. Mana kalau dia bu terlembu lembu liar kau kita kata tak kira lah. Dia tak boleh sembelih kambing. Bakti tu tidak tadi tidak sama. Mana kena cari lembu juga. Lembu yang kira saiz sama, harga sama. ah ha, itu. itu. yang pertama. Mana dam dalam bentuk sembelih binatang yang sama dari segi saiz dan harga. Yang kedua, dia boleh dalam bentuk uh, memberi makanan uh, kepada orang miskin Maknanya dengan kadar harga binatang yang dia buru itu. Katakanlah dia buru kami harga lapar rata. Jadi kalau dia nak mana kena lapar rata Cupok Sebab dia secupuk tu kira-kiranya dia kira secupuk. Ataupun setengah ulama kata dia tidak secupuk. Sekali makan. Mengenyangkan. Eh banyak kau lapar rata hian. No, Agak-agak berapa, berapa ratu. Seratus kali makan lebih tu. Makanan tu contohnya tu ni ke berapa kita kata? Mengenyakan kita tak RM15 lah. RM15 ha, 15 tu mana kena kira biar cukup apa kata ya? Banyak juga tu. Ha, hak ni ni dia ringan sebab dia tidak sekaligus. Dia tidak sekali. Itu pilihan yang kedua. Sebab tu dia panggil dam takhir dan yang diberi pilihan. Yang ketiga. Uh, <coughs> berpuasa selama beberapa hari yang menyamai dengan cupok yang ni lah. Uh, kita puasa bila kita puasa tu uh, satu cupok tu dikira sehari puasa lah. Oh maknanya banyak hari puasa tu. Nak cukup lah tu. Kalau dia kalau dia, dia bu, kalau dia buru tu ahli tak? oh, parut benar lah kena. Eh? Sebab tu setengah-setengah ulama kata baik di waktu witi beli seekor binatang yang menyamai saiz dan harga. Kalau dia nak puasa parut tu katalah puasa secupok untuk makan orang puasa untuk bukalah kita atas sekali secupok. Maknanya nak menyamai kalau unta ni 7-8 ribu main-main ya? eh, Banyak tu. Ah ha, ni dia panggil dam takhir. Sebab tu paling ringan sini ke apa dia? Beli binatang. Kalau tidak kena posa ataupun kena bagi tu ataupun yang kedua setengah ulama kata yang kedua secopok. Ah uh, secopok sehari. Ha, jadi secopok harga berapa? Kena keluarkan dalam bentuk harga yang sama dengan binatang yang dia buru tu. Ha, itu. Itu dia panggil dam takhir dalam istilah dia. Baik Imam syafi'i berkata Allah tabaraka wa taala berfirman Janganlah kamu membunuh binatang buruan ketika kalian sedang ihram. Barang siapa di antara kamu membunuhnya dengan sengaja, maka dendanya adalah mengganti binatang yang sedih ini. Ha, ini sebut gitu ya, binatang sini. Dia ambil orang mula-mula. Tapi mengikut ulama, berdasar pada keseluruhan Nas, hadis dan juga ah, ayat Quran ini dah hadith-hadith, sebenarnya dia bukan khusus kepada kita semula binatang. Dia ada takhir, dia panggil dam takhir. Ha, itu. Tapi setengah ulama sebut begini, dia terdam takhir itu untuk memburu di tanah halal, bukan ihram. Untuk orang ihram, Dia kena sembelih binatang yang sama nilai dengan binatang yang dia buru itu. Ada juga yang kata begitu. Ah ni termasuk dalam khilaf di kalangan ulama. Setahu anak lah, kalau tempat kita dia pakai ni, hak nombor satu. Kita kena sembelih binatang. Ah sembelih binatang. Binatang bagi-bagi dia. Bagi. bagi, bagi. Ah, bagi. Dia kalau dalam mazhab Syafi'i memang tak leh. Ah, ha. eh? Adam tak leh kalau dalam mazhab Syafi'i ni. Ah, K kor korban lain. Ah, kalau Adam ni dia tak Sebab itulah kalau itu biasa kalau dia widu-widu dia tak kelih pun daging. Ah. ah, gitulah. Kelih takut dia. <tawa> eh? anda ah. ah. tidak mengambil kira yang khilaf lah. Dalam mazhab Syafi'i itu begitu. Eh? Jadi orang kata Imam Syafi'i lagi orang yang membunuh binatang buruan harus harus ni mana wajib. Wajib dikenakan denda. Tak kira lah bunuh dengan sengaja atau tidak. Ah ni. Padahal kalau kita tengok dalam Quran itu sebut sengaja. Tapi Imam Syafi'i paham eh? sengaja atau tak sengaja pun tetap kena dam juga. Lalu timbullah persoalan. Imam Syafi'i kata itu pendapat saya lah. Apabila ada yang berkata, Menurut ayat di atas ayat 95 surah Al-Maidah itu yang haru yang wajib bayar denda adalah orang yang membunuh binatang buruan dengan sengaja ni dalam keadaan ihram ni kenapa anda juga mewajibkan kepada orang yang membunuh binatang buruan dengan tidak sengaja sesedekal Quran sebut tidak sengaja ah imam Syafi'i sebagai seorang faqih dia jawab gini dia kata ketika Allah mewajibkan kepada orang yang membunuh binatang buruan dengan sengaja, insya-Allah ini bukan bererti bahawa Allah tidak mewajibkan denda kepada orang yang membunuh dengan tidak sengaja. Jawab Pak Imam Syafi'i itu bukan setakat tu. Ada lagi sepah ni. Baik cuba kita tengok. Dia jawab gitu dulu sebab ni ni dia panggil method dialog. Hewar. Penjelasan hukum dalam bentuk hewar. Dialog. Orang tu pun mesti tanya lagi meme dia tak akan puas lah kalau lagu tu insya-Allah insya-Allah tunggu nak semata-mata seolah-olah nak nampak zahir tu gitu. Ya. Jadi orang, -orang yang akan tanya anda mewajibkan kepada orang yang membunuh dengan sengaja bunuh binatang beruang dengan sengaja kena bayar denda dan ini berdasarkan uh, ayat al-Quran. Lalu berdasarkan dalil apa pula? Anda mengatakan tidak sengaja pun kena bayar denda juga tu dalil mana pula? Kalau hak sengaja tu Quran tu dalilnya. Jadi kalau hak tidak sengaja kena juga tu. Mana dalilnya? Ha, kalau ada orang tanya gitu, saya akan jawab. Saya mewajibkannya berdasarkan kias terhadap Al-Quran dan Sunnah serta ijma. Ha, mana saya jawab tu berdasar pada kias kepada Quran, kias kepada hadis dan juga ijma ulama. Orang itu akan bertanya lagi. Bagaimana bentuk kias terhadap Al-Quran tersebut? Mana kias daripada Quran, Quran ayat mana? Saya kejawab iaitu firman Allah ketika dia menjelaskan tentang orang yang membunuh manusia dengan tidak sengaja. Okay, bunuh manusia dengan tidak sengaja. Firman Allah, sesiapa yang membunuh seorang mukmin dengan tidak sengaja, maka dendanya adalah membebaskan seorang hamba yang beriman. Dan dan dia kena bayar ganti rugi kepada keluarga si mati. Ha, ni. Ha, ni, ha, ni. Tidak sengaja. Ha, suratun Nisa. Selain daripada itu Allah juga berfirman dalam surah An-Nisa juga. Nah, ini surah An-Nisa. Allah apabila yang dibunuh itu berasal dari kaum yang mengadakan perjanjian. Hak tadi mana orang, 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 tidak khusus kepada orang tidak Islam, hak ni orang tidak Islam. Apabila yang dibunuh itu berasal daripada kaum puak yang tidak Islam yang mengadakan perjanjian dengan kamu, dia panggil kafir muahid yang ada perjanjian damai dengan orang Islam. Menja uh, cuba tengok dalam kurungnya itu mengadakan perjanjian damai dengan pemerintah orang Islam. Dia panggil kafir mu'ahid lah. Kalau kafir harbi ni lain. Selagi kafir zimmi lain. Kafir zimmi ni orang yang duduk dalam negara Islam. Orang ni dia duduk di tidak negara Islam tapi dia ada buat MOU, perjanjian damai. Ha. Maka denda dia adalah ganti rugi dalam bentuk pampasan kita kata yang diserahkan kepada keluarganya. Hak ini ditentukan jumlah oleh pihak kerajaan dan memerdekakan ke seorang hamba yang beriman supa so, akiah ni Kok tadi bunuh binatang ha ni bunuh orang okay. akiah oh imam syafi'i akiah mana ni ada kaedah dia lah Baik, dalam dua ayat tersebut Allah melarang membunuh dua jiwa Iaitu jiwa orang Islam dan jiwa orang kafir Yang mengadakan perjanjian dengan kaum muslimi Maknanya tak boleh bunuh Sehingga kalau bunuh kena bayar denda Kemudian Allah mewajibkan kepada orang yang membunuh dua jiwa tersebut untuk membayar denda berupa memerdeka ke seorang hamba dan juga membayar ganti rugi yang diberikan kepada keluarga si mati. Walaupun pembunuhan tersebut dilakukan secara ghairu amd, secara tidak sengaja. Kemudian Allah juga melarang bagi orang yang berihram untuk membunuh binatang buruan dengan firman-Nya dan diharamkan bagi kalian membunuh binatang buruan darat selama kalian sedang berihram. Jadi walaupun dah berkenaan bunuh binatang tak ada sebut tidak sengaja kiaslah cuba tengok kata imam syafiin dalam hal ini saya tidak mengetahui adanya perbezaan pendapat di kalangan orang Islam bahawa apabila seseorang merusak jiwa yakni membunuh seorang manusia membunuh uh, binatang buruan atau binatang lain yang dimiliki oleh seseorang dan pembunuhan itu dilakukan dengan sengaja maka mereka sepakat bahawa si pembunuh wajib membayar denda yang senilai harganya dengan sesuatu yang dia rosakkan atau dia bunuh dan diserahkan uh, kepada si pemilik haiwan itu oh, dalam bentuk ganti rugi tu begitu juga apabila pembunuhan atau perosakkan itu tersebut dilakukan dengan tidak sengaja dalam hal ini sama saja kita kiaslah iaitu sama-sama kena bayar denda kecuali dalam masalah dosa maka yang berdosa hanyalah orang yang melakukan dengan sengaja tapi hak tak sengaja tu tak berdosa hak sengaja tu berdosa dia kena bertaubatlah kalau ke dosa hak tu denda baru tu ah ha, hak dia kata kena bayar dia tu denda kena sembelih binatang tu denda tapi oleh kerana dia sengaja dia kena bertaubat khusus pula tapi dalam kes tidak sengaja dia kena denda saja dia tidak diminta taubat tidak diistitak tidak apa, -apa? sebab tak sengaja So pun lah kita kata orang yang tepuh, orang yang langgar, accident, mati. Kalau dia sengaja, oh, dia dengan Tuhan. Tapi dia tak sengaja pun dia kena bayar dua kos. Ni. Pertama sekali kos kendera, eh, kata soalah, dia bayar ganti rugi. Ah, uh, baik, kalau dia langgar, dia tak mati. Kos uh, rawat, kos dia panggil itlaf dia panggil. Selagi dia panggil itlaf. Kaedah itlaf ni maknanya kita merosakkan harta benar. Kita yang salah. Hak masalah kata jenayah tadi, hak mati tadi, suku pula. Maknanya kenderaan dia tu kena bayar pula kat Gati Rika. Sebab mungkin keluarga dia nak guna kenderaan tu, banyak pula. Itu dalam pekoh lah. Jadi semua ni yang berperanan mengurus kini ni adalah kerajaan. Baik, kalau kerajaan tak ada, kena juga. Kena juga. Bukan kata kerajaan tak ada lepas, kita free-free je ya dia. Dah, kena juga. Jadi kena ada pehok lah walaupun tidak kerajaan. Kira orang, orang yang ada, kena ada, kena ada, kena ada yang ada pengaruh dalam masyarakat dia boleh kau tidak naik oh, tak ada kerajaan Islam kerajaan Islam tidak berdaulat dah pakai tak perlu bayar dah kena bayar sebab ini hak manusia nah, hak manusia tidak letak situ demikian juga yang berlaku pada firman Allah ni surah Maidah ayat ha 90 tadi dihalalkan bagimu binatang buruan laut dan makanan yang berasal dari laut sebagai makanan yang lazat bagimu dan bagi orang-orang yang dalam perjalanan musafir boleh dan diharamkan atahmu menangkap binatang binatang buruan darat selama mana kamu dalam ihram. Bila lepas daripada tahlul itu bolehlah. Dan bertakwalah kepada Allah. Kepadanya lah kamu akan dikumpulkan. Seluruh binatang buruan diharamkan ketika dalam keadaan ihram. Dan Allah mewajibkan pelakunya untuk membayar denda yang dilakukan di sekitar Kaabah. Maka begitu juga segala sesuatu yang dilarang dalam ihram tidak berbeza dengan sesuatu yang dilarang dalam perampasan hak sama manusia. Baik hal itu dilakukan sengaja ataupun tidak. Tak kira lah. Dia gini mudah. Kalau anda nak buat kesimpulan, dua sini. Maknanya dalam kis kena denda ni, uh, maknanya kalau kita ambil dalam bak ihram lah. Bak ihram dulu. Bak kita bincang tentang ihram ni. Maknanya kalau dia berburu, uh, kalau binatang laut, itu tak apa. Tak timbul sengaja tak sengaja. Sebab bahaya boleh. Yang kedua, binata darat. Sama ada di tanah halal ataupun di luar tanah halal, kalau dia masih dalam keadaan ihram, dia bun, dia berburu, bunuh dengan sengaja ke bunuh dengan tidak sengaja semua kena denda berlaku. Denda itu tak dia. Yang kedua, disebut juga di sini orang yang tidak berkait dengan ihram. Nah, kalau dia bunuh orang dengan sengaja ke dengan tidak sengaja ke? semua kena denda. Beza dia berdosa dengan tidak. Ada sudut. <tuh> Ha, tu. jadi sepuh contoh anda buat tadi ni dia accident dia langgar ke mati ke tu. Ha samalah. Tak sengaja lah tahu pagi tu. Lepas tu sebenarnya dia sengaja. Ha tu dia dengan Tuhan. Pekah tidak mengambil kira hati dia tu. Tak ada siapa tahu tu. Apabila ada yang bertanya, selain anda siapa yang berpendapat seperti anda ni? Saya jawab hujah dalil yang ada adalah seperti yang telah saya jelaskan. Dan hal itu cukup bagi kami, walaupun tidak ada orang lain yang sependapat. So, maknanya Imam Syafiq kata, saya tak kira orang lain ber, berpendapat macam mana, tetapi hujah bagi pihak kami, Imam ini, datuk tokoh-tokoh dalam mazhab Syafiq lah, uh, tokoh-tokoh dalam kalangan anak anak murid dia, ataupun tokoh-tokoh sependapat dengan dia, dalilnya tadi, ayat Qur'an. Ha, oh, tu je lah. Tak kira lah. Kalau tak suka pun tak apa. Sebab dia ni mujtahid. Ah, ha, gitu cukup bagi kami dengan dalil tu. Kami tak perlu sokong orang lain. Ah ha, mukaim goyim Syafi'i ni kan dia tahap dia tu dia boleh istilah sendiri daripada nas itu. Apabila ada yang apa ni? Ap, ada juga seseorang sebelum kami yang berpendapat seperti pendapat kami. Sebagaimana diriwayatkan daripada Ibnu Juraih ia berkata saya pertama bertanya kepada Atha tentang firman Allah, "Janganlah kamu membunuh binatang buruan ketika kamu sedang berihram. Barangsiapa di antara kamu membunuhnya dengan sengaja, maka dendanya adalah mengganti binatangnya sejenis." Ibnu Jauzi bertanya kepada Atha, "Ibnu Jurais, saya yang Ibnu Jurais perawi ini, dia tanya kepada Atha, Atha ni hak dulu lagi daripada Imam Syafi'i lah. Pendapat dia sebelum Imam Syafi'i lagi. Apakah orang yang membunuh binatang buruan secara tidak sengaja juga kena denda?" Sama dengan orang sengaja tu. Ada jadi jurish Ibn Jurish tanya Atak. Atak jawab iya. Sebagai penghormatan terhadap hal-hal yang telah diharamkan oleh Allah. Dan yang seperti itu adalah mengikuti sunnah Nabi. Mana Atak kata sunnah Nabi kena juga. Sebab apa? Kenapa kalau bunuh dengan sengaja tu kena bayar denda? Ha, sebab binatang ni ada kehormatan tadi juga. Seperti mana manusia ada kehormatan ada. Jadi bunuh dengan sengaja dengan tidak sengaja aku tetap ada penghormatan. Atas rasa penghormatan itulah. Sengaja atau tak, sengaja, kena bunuh. Dah hak ni mengikut menepati sunnah. Kata Atok. Jadi sebelum Imam Syafi'i berpendapat gini, hak sebelum Imam Syafi'i ada dah. Siapa dia? Atok. Ni seorang hebat ni. Atok ni. Tapi ni Ah ha? ha, gitu. baksurnya orang, orang yang membunuh binatang beruang lebih dari satu kali. Ha, tiga ekor dia bunuh. Ataupun dua ekor. Bukan sekali lah. Ha, lagu mana tu? Imam Syafi'i berkata, sesiapa membunuh binatang buruan, maka ia harus dihukum dengan mak hukum, maksudnya kena bayar denda lah. Kemudian apa dia kembali buat pula lepas tu. Maka dia kena bayar denda lagi dan begitulah seterusnya. Makna kalau tiga ekor, tiga ekor kena dam tu. Tiga ekor binatang lah, sembelih ha, tu. Ah itu maksud dia. Bezon ngah bunuh orang tadi kena bayar dia. Dia tu bukan seekor kambing lah dia tu dia di gini dia ni sebenarnya kalau kita baca dah, itu tu makna kajian yang menentukan di sini panggil pun denda lah kita kata denda misal kajian kata kena bayar 100 100000 100 ribu, satu ribu. eh tak ada ketentuan kerajaan dia kira kaedah mana digunakan tak pastilah mana penilaian tu tapi kukuk mana pun ni kena kajian yang nilai uh, kalau kalau ikut dia punya kata-kata katakanlah -kata dalam tuntut tadi mahkamah tu keluarga semati tuntut sejuta kerajaan kena fikirlah logik ke tidak sejuta tu lepas tu kawan ni ada kemampuan Nak bayar tu dia sampai ke tahap sebenarnya kalau dalam kerajaan Islam ni dia boleh tuntut dengan keluarga tu uh, katakanlah pembunuh tak nak bayar kerajaan kata 500 ribu dia kena bayar tiba-tiba dia boleh 100 ribu lagu mana dia kena tuntut dengan keluarga tu dalam pekah dia sebut gitu mana keluarga ada tanggungjawab uh, kita kata orang ayam lah keluarga tak Daripada situ, di segi pekah, mana keluarga ni ada hak nak jaga keluarga yang lain. Dia kena main peranan. Eh? Sebab kalau kena apa-apa, dia juga kena dengar. Mana ada hak, dia boleh report contohnya. Contoh kan? Eh? Mana kalau ada keluarga kita isak darah, sebab isak ada ni kadang-kadang boleh sapa perkat bunuh orang. Okay? Bila dia tak dapat dadah tu. Jadi keluarga ni boleh bertindak ke tak? Bagi pihak dia. Atas nama keluarga boleh dia boleh report pada pihak kerajaan eh, dan sebagainya. dia boleh sekak, dia boleh ikat, dia boleh penjara ke kawal Penjara ni maksudnya proses rawatan, okay? dia rawatan di mana dia adalah kaedah dia nya. Dia boleh kurung kita kata. Berhak. Ha, bukan kata, bukan dia tak buat atas dasar lah. ha, sebab tu dia boleh report. Paling mudah kat report sebab kalau kita buat sendiri kita nak tindak, kita bukan ada ilmu pun cara pencegahan itu. Ha tu dalam fiqh ada sebut. Jadi siapa yakin ni? Tapi kalau dalam konteks binatang beruang eh, yang dilakukan oleh uh, orang ihram ini, ah uh, tu memang dia kena denda lah, dia kena denda. Sehingga kalau dia melakukan beberapa kali, maka beberapa kali jugalah denda itu dikenakan kepada dia. Apabila ada orang tanya, berdasarkan apa anda mengatakan begitu? Dah kalau dia buru sekali, kena denda sekali. Kalau tiga kali, begitulah. Kalau sepuluh kali, sepuluh kali denda. Ada orang tanya, dia, dia pun sebut gitu mana dalil. Ha, ha, ha. ha, jadi Imam kata siapa dia tanya dalil, itu tak tak boleh tanya dalil. Ha, Imam tak kata gitu. Imam jawablah. <coughs> Imam Syafi'i kata saya jawab gini ya. Orang yang membuat kerusakan, maka dia wajib dihukum. Dan ketika membuat kerusakan lagi, dia juga harus dihukum. Ini berdasar kepada orang bangkiah lah. juga. Kamu sabar atas rasa masalah. Oh kalau begitu. Kalau sekali buat, hukum patut lepas, lepas tu tak kena hukum dah. Itu tidak logik. Di segi akal pun tidak logik. Tak masuk akal tu. Katakanlah orang itu tanya lagi bagaimana dengan firman Allah sesiapa yang kembali mengerjakan yang membunuh binatang beruan. nescaya Allah akan menyeksa dia. Asy ini tidak sebut dia kena bayar denda untuk kali seterusnya. Cuma Allah sebut dia mengulangi kesalahan yang sama Allah akan seksa dia. Nampaknya ayat ni tidak selari dengan jawapan anda wahai Imam Syafi'i. Ya soalahlah begitu dah. Ayat ini menunjukkan bahawa orang yang kembali melakukan pembunuhan terhadap binatang buruan dia tidak dihukum, tidak dibayar denda. Zahir ayat di ha, jadi Imam Syafi'i jawab lagu mana? Ha, Imam Syafi'i kata sepanjang pengetahuan saya ayat tersebut menunjukkan bahawa orang itu wajib dikenakan denda. Tetap kena denda. Tak apalah kita baca dulu walaupun ada huraya dia lah di sini ni. Kalau ada nak sebut begini ya, Allah sebut saat ini musirru al-dhunub dia tu hukum dunia. Dengan sebab dia tidak bertawabat lah. Dia buat beberapa kali tu. Berbuat tu Allah akan denda. Allah akan seksa. Seksa ni bukan berkait dengan kita. Ni berkait dengan Allah. Hak kita ni urusan kita dari segi pekah juga dia. Denda. Jadi hak Imam Syafi'i yang sebut saat itu denda dunia. Baik. Cuba tengok Imam Syafi'i kata macam mana. Tuhan sebut tu berdasar pada maklumat dalam kitab lain lah. Sepanjang pengetahuan saya, kata Imam Syafi'i, ayat tersebut menunjukkan bahawa orang itu harus dikenakan denda. Baik. Orang itu akan tanya lagi, maksudnya ke dia? Dah ayat ni kata, Allah kata, Allah tak sebut. Tiba-tiba awak kata, tetap kena denda. Cuba beri penjelasan, saya nak tahu. Apa maksud kata-kata awak tu? Imam Syafi'i kata, saya pun jawab, yang paling tahu maknanya Allah tetapi yang yang boleh difahami dari ayat tersebut wallahu alam adalah orang yang mengulangi perbuatannya iaitu mengulangi untuk kali seterusnya perbuatan membunuh binatang berwa dalam keadaan dia berihram maksudnya Allah ancam dia dengan seksaan dari pihak Allah Seksaan itu ada dua macam iaitu hukum di dunia yang berupa harta sebagai denda tu semacam seksaan juga. Hak pekoh buat dan hukuman di akhirat iaitu neraka. ha ni maksud Allah dalam ayat tu maknanya denda berkali-kali tu dia termasuk dalam iqab di dunia iqab fil akhirah waktu Tuhan saja boleh buat kita tak boleh buat sa'id bila sebut sa'id ni maknanya sa'id bin telah mengkhabarkan kepada kami daripada Muhammad bin Jabir daripada Hamad bin Ibrahim bahawa dia berkata tentang orang yang sedang ihram di mana dia membunuh binatang dengan sengaja Ibrahim berkata dia dihukum setiap kali dia melakukan perbuatan itu setiap kali dia melakukan dia kena dihukum sekali laku sekali hukum apabila ada yang bertanya bagaimana kadang ada orang tanyalah bagaimana dengan firman Allah Allah telah memaafkan apa yang telah lalu dan sesiapa yang kembali mengerjakannya Allah akan menyaksinya. Maka jawapannya adalah Allah yang paling tahu maksud ayat tersebut. Ah tu. Adapun Atha bin Abi Rabah, dia berpendapat bahawa Allah mengampuni apa yang telah lalu maksudnya yang telah lalu adalah di zaman jahiliyah. Kok dia terlanggar di zaman jahiliyah bunuh kita terberburu pada di tanah haram. Ah dan sebagainya ketika dia nak menggol zaman Arab jahiliah ada juga ihram kan ada juga ihram buat haji buat haji cara dia lah mana berlaku pelanggaran hukum hak tu maksud Allah maaf kan tapi bila kamu masuk Islam tak leh dah tak leh dah buat kesalahan tu itu kata aqad jadi sesiapa yang kembali mengulangi perbuatan tersebut ketika sudah memeluk Islam yang mana selepas maknanya bila dia masuk Islam perbuatan tu jelas diharamkan dan dia dia tahu bahawa diharamkan dia buat juga Allah ma mana Allah ma'ah lah zaman jahiliah tapi bila dia masuk Islam perbuatan itu diharamkan tiba-tiba dia tetap bunuh lagi binatang buruan itu dalam kat daerah ha, Allah akan seksa dia seksa ni atas rasa apa atas rasa tidak bertaubat dosa berterusan ha, sebab tu sebab tu dalam kisah dia ah uh, saya syafi, sebut tadi uh, ataupun Imam uh, Imam Syafi'i sebut tadi kan mana hukumnya ada dua Hukum yang dalam bentuk hukum dunia, dalam bentuk pampasan denda dan sebagainya, penjara ke, oh tu bukan seksa itu. Ha, hakikat zahirnya itu manusia yang buat itu. Atas kehendak Allah lah. Tapi hak sebut Allah seksa dia ni, ini lebih menjuruh pada hari akhirat. Kalau tak bertaubat, musirun ala dhunuk, berterusan melakukan dosa itu maksudnya.